Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Haji Tom dari YouTube channel Wiring Rumah. Hari ini kita akan bincangkan topik pemasangan suis lampu. Video menunjukkan sampel wiring dipasang pada wiring bay. Pendawaian dipasang di dalam paip PVC. Bermula dari DB. Ke suis dan ke lampu. Ditunjukkan juga pemasangan soket kuasa. Perhatikan komponen di dalam peti agih. Label E, add bar. Label N, neutral bar. Garisan merah, wayar hidup. Garisan hitam, wayar neutral. Garisan hijau, wayar bumi, MCB. Pemutus litar, LB. Pemutus litar kebocoran arus ke bumi. Anda hendak memasang satu lampu berserta suis di bilik tidur. Sila perhatikan betul-betul ya. Mari kita lihat bagaimanakah sambungan kabel dilakukan. Daripada peti agih ke suis pasang hanya kabel hidup warna merah. Dari suis ke lampu pula pasang kabel hidup warna merah juga. Dari peti agih ke lampu, pasang kabel neutral dan kabel hijau. Kawan anda hendak memasang lebih daripada satu lampu dengan satu suis di ruang tamu. Bagaimanakah sambungan kabel dilakukan? Daripada peti agih ke suis pasang hanya kabel hidup warna merah. Dari suis ke lampu pula pasang kabel hidup warna merah juga. Buat sambungan log pada setiap lampu. Dari peti agih ke lampu. Pasang kabel neutral dan kabel hijau. Dan buat sambungan log pada setiap lampu. Ada satu ruang YG besar yang memerlukan lebih daripada satu lampu. Juga memerlukan dua suis daripada litar yang sama. Kawal dua kumpulan lampu ini dengan guna suis dua geng. Dari peti agih tarik satu set kabel hidup. Lopkan sambungan kabel hidup warna merah pada setiap kumpulan lampu. Tarik satu set kabel neutral dan bumi dan lopkan pada setiap kumpulan. Seorang pelanggan meminta dibahagikan pemasangan di kedai miliknya di mana jumlah lampu lebih daripada 1:2 litar dan 2 suis. Kawal dua kumpulan lampu ini dengan guna suis 2 geng. Dari peti agih tarik dua set kabel hidup ke dua geng suis. Dari suis ke setiap kumpulan lampu pula pasang kabel hidup warna merah juga. Buat sambungan log pada setiap kumpulan lampu. Dari peti agih ke setiap kumpulan lampu, pasang kabel neutral dan kabel hijau dan buat sambungan log pada setiap lampu. Bertemu lagi di video akan datang. Sila like dan subscribe. Terima kasih.